bentuk. This call is now being recorded. Okay, so hari ni kita nak buat sampai, kalau boleh sampai SP3D2 lah. Okay, untuk example this time, let's say kita ambil no I don't want, kita nak AlCl3 molecule. Kita nak describe hybridization untuk AlCl3. Kita nak proofkan AlCl3 punya sp2 hybridization. Okay, so kita bermula dengan first step, kita kena draw apa? Draw Lewis structure, right? We draw Lewis structure. Okay, so Al is in group 13. So how many valence electron? Okay, chlorine group 17. How many valence electron? 7. So 24. Okay, tolong jangan buat silap waktu nak draw Lewis structure. Kalau Lewis structure salah, everything will be wrong, right? Okay, and then draw dekat sebelah ni Lewis structure. Al is less electronegative, so Al will be the central atom, chlorine terminal atom. Okay, so -6, it will become 18 left. So octetkan chlorine. So each chlorine atom needs 6 more electron. So -18, 0. So no lone pair on Al. Okay, from this Lewis structure, state what is the class of molecule? How many sigma bond? 3. 3 sigma bond. So that means it is AB. AB3. Class of molecule. So kalau AB3, what is the type of hybrid? S, betul tak dia sp2? Satu daripada orbital S, 2 from orbital P. That's why dia dalam kategori sp2 hybridization. Dan apa lagi yang kita kena state kan? Molecular shape. So what will be the molecular shape kalau class of molecule AB? Trigonal Bijak sangat. Alhamdulillah. Trigonal planar, yes. Okay, so kalau soalan tanya bond angle, so kena nyatakan trigonal planar is 120 degree. Okay, right. And then ini step number 2. Okay, kita describe the Lewis structure. Okay, step number 3 baru kita nak buat. Ni yang kita nak proofkan. Okay, kita nak proofkan kenapa dapat sp2 hybridization melalui hybridization process. Okay. Alright, so start dengan kira apa dulu? Everybody? Formal charge. Yes, because we want to know the total electron needed by the central atom. So formal charge of Al. Macam mana nak kira formal charge? Valence electron minus lone pair pada central atom. Ada lone pair tak pada Al? Tak ada, 0. Tak ada. Plus half daripada total bonding pair electrons. Bonding pair electron ada 6. So equivalent to 0. 0. Okay, formal charge is 0. Nanti teacher akan tunjukkan molekul yang formal charge dia bukan 0. Macam mana yang tu? Yang tu kemudian bila kita dah faham proses, baru teacher akan tunjukkan yang example yang quite complicated. Tak complicated, yang berbeza sikit. Okay, yang ni teacher bagi yang simple dulu. Okay, after kira formal charge, dan kita kena tulis ground state. Okay, ground state untuk valence electrons of Al. Okay, valence electron saja, ground state of Al. So Al, kalau awak tak sure nak buat ground state untuk valence electron, buat dulu SPDF notation. So Al ini how many valence electron? Ada 3 kan? Tapi dia berada pada period mana dia punya valence electron? 3s2, 3p1. Sebab dia ada 13 proton number, kita ambil valence electron sahaja. So 3p2, 3p1 macam ni. Okay, 3p2, 3p1. Okay, and then after ground state of Al akan ada excited state. Okay, excited state. Kita buat kat bawah sikit. Okay, what will happen at excited state?
Sebab ini tak boleh hafal, ini kena faham. Okay, so kalau kita nak tahu what happen at excited state, okay, kita tengok balik dekat Lewis structure ni. Okay, so in order for Al to make a sigma bond with chlorine, okay, so Al kena provide, kena share how many electron class? 3. 3, okay, sebab kita ada 3 sigma bond, so Al, fokus pada Al sahaja. Al kena provide 3 single electron. So maksudnya kita nak pada excited state ni ada macam ni, 3 single electron untuk 3 sigma bond. Okay, macam tu. Right, and then sedangkan pada kita punya ground state kita hanya ada satu je single electron. So adakah excitation akan berlaku kat sini? Okay, so akan berlaku excitation. Satu elektron daripada s orbital akan excite ke p orbital dan it will form this state. Boleh? So berlaku excitation sebab kita nak 3 single electron for Al untuk form 3 sigma bond with chlorine. Okay? So far so good? Boleh proceed? Boleh. Okay, and then kita dah excitekan 1 electron from s orbital to p orbital, barulah kita kena mixkan s and p orbital ni menjadi a new hybrid orbital. Nama dia apa? Sebab tu kita nak, lepas tu dia akan jadi sp2 because 1 single electron daripada s, 2 lagi daripada mana? P orbital. Right, that's why yes, that's why dia adalah sp2 hybrid. 1 single electron from s orbital, the other 2 is from p orbital. And the other p orbital yang kosong ni kita kena label sebagai Unhybrid. yes, Unhybrid. bijaknya unhybrid p orbital. Kenapa unhybrid? Because it does not involve in the hybrid state of Al tadi. Okay, macam tu je. Okay, alright, and then kita ada 4 terminal atom, okay, which is untuk Cl. Kita still kena tulis dia punya ground state. Okay, sebab kita nak tahu juga Al ni, untuk chlorine, the single electron from chlorine yang dia share dengan Al is coming from which orbital? Okay, so ground state of Cl, so chlorine is in period 3, okay. Sebab chlorine ada 19 ke valence electron, okay. So I'll buat SPDF notation tapi kita just nak valence electron saja. So dia ada 7 valence electron, okay, 4, 5, okay. So awak nampak tak yang the single electron use yang ni, yang teacher bulatkan ni. Ini single electron, okay, coming from p orbital. So p orbital akan berbentuk apa? Dumbbell. Dumbbell. Okay, okay. Sampai sini clear? Ada soalan tak? Settle untuk yang ni? Okay, boleh teacher proceed? Kalau tak sempat tak apa, nanti boleh tengok recording. Teacher pun akan share juga nanti. Okay, so tak ada masalah. Teacher akan share yang teacher punya slide yang teacher dah PDF kan, tak ada masalah kalau tak sempat salin. Okay, cuma teacher nak tangan you guys bergerak, you know, you write with me. Okay, right, after settle hybridization process, kita dah prove kan, oh macam mana kita sp2 hybrid itu dapat macam mana. And last kali, kena draw apa? Orbital Overlapping diagram. yes, overlapping diagram. Kita nak tunjukkan macam mana sp2 hybrid untuk Al dia combine dengan 3p orbital of chlorine. Okay, orbital overlapping diagram. Okay, alright. So orbital, teacher kan before teacher draw orbital overlapping diagram ni, kalau boleh teacher draw yang 2D dulu, yang okay, so AlCl3 tadi dia bentuk apa? Trigonal planar kan? Dia berbentuk trigonal planar. So sp2 hybrid, okay, molecular shape AlCl3 as a trigonal planar. So maksudnya kita akan fokus
dia punya orbital overlapping ni akan follow exactly molecular shape. Okay, so maksudnya kita akan ada macam ni lah. 1, 2, 3 macam ni. Okay, macam ni. Cantik, potong balik. Okay, 1, 3 lobes. Okay, macam ni. Oh, no, macam ni lah. So awak label AL dekat sebelah dia pun tak ada masalah. AL, and AL akan provide 3 single electron tadi untuk overlap dengan chlorine orbital. Okay, and then make sure label ini adalah sp2. Okay, sp2, sp2. Okay, for AL, and then dia akan overlap dengan 3p orbital of chlorine. So 3p orbital tadi shape dia apa? Dumbbell, right? Dumbbell. So dia akan overlap dengan dumbbell macam ni. Okay, dia bentuk kelopak. So you need like kalau boleh kan. Okay, so dia macam ni. Okay, nampak macam ni. Trigonal, trigonal. Okay, so chlorine pun akan share satu elektron. So bila dia overlap end to end, maka terhasillah sigma bond. Okay, so kena label sigma bond, sigma bond, sigma bond. Okay, ini adalah 3p orbital of chlorine, 3p orbital of chlorine, and then label chlorine atom. Okay, this is chlorine, this is chlorine, this is chlorine. Okay. So inilah dia orbital overlapping diagram. So kalau kita nak explain how does 3 sigma bond form, so macam mana point explanation kita? So 3 sigma bond is formed By end-to-end overlap. dia yes, pandai. Dia overlap hujung dengan hujung kan. So keywords end to end overlapping mesti kena ada. Between apa? Tak perlu hafal, tengok diagram je. Between, yes, sp2 hybrid orbital of Al and 3p orbital of Cl. So terhasillah 3 sigma bond tadi. Okay, end-to-end overlapping antara sp2 hybrid orbital of Al dan juga 3p orbital of chlorine. Okay, so far so good? Okay, so drawing macam tu lah. Bentuk trigonal planar. Okay, boleh teacher proceed? Next example. Boleh. Okay, so kita dah ada SP, SP2, step sama je. Okay, step sama je. So kita dah boleh laju dah. Okay, okay. Let's say sekarang ni kita buat untuk SP3 pula. Kan, SP3 hybridisation. Sampailah, buat banyak kali. Dia sebenarnya untuk kita mahir something ni, dia tak perlu macam study hard yang macam gila-gila. Dia just macam repetition the same thing, it will be automatic, dia akan jadi ingat. Okay, sp3 hybridisation. Kita nak describe proses sp3, step yang sama je. Jadi let's say kalau teacher ambil CH4, molekul dia adalah CH4. Okay, CH4. Right, so start dengan draw Lewis structure. Carbon group 14, ada 4 valence electron, 4 hydrogen. So 4 darab 1 valence electron, total ada 8. So carbon akan jadi central atom. Hydrogen ni dia sentiasa jadi terminal atom. Okay, so 8 minus bonding pair electron, 8 minus 8, 0. Okay, so tak ada lone pair pada carbon. Okay, from the Lewis structure, okay, state how many sigma bond? 3 or 4 sigma bond?
4 sigma bond, 0 lone pair. Okay, setuju? So what will be the class of molecule? AB, AB4, yes. Dan kalau AB4, yes. Ni kalau teacher tanya soalan bonus, what is the bond angle? Boleh jawab tak? Tetrahedral shape. Boleh jawab tak? Siapa ingat? Siapa tengok nota? Bijak ah. Apa? Tengoklah ramai lah cik. Tebak lah. 109.5. Orang lain pun tahu je kan. Okay, good. 109.5. Okay, and then disebabkan dia ada AB4, that's why dia dalam kategori sp3 hybridisation. Sebab kita perlukan satu elektron daripada s orbital, dia ada 3 daripada p orbital. Okay. Alright, and then favorite part, hybridization process. Alright, hybridization process. Lepas ni kalau dah mahir, bagilah molekul apa confirm boleh buat gitu. Okay. Alright, so start dengan kira formal charge of carbon. Okay, so valence electron minus lone pair pada carbon tak ada, 0, plus separuh half daripada total bonding pair electrons berapa lah? 8. Right, so valence berapa? Formal charge 0. Betul? 0? Boleh Okay. After kira formal charge, then kena write dia punya ground state for valence electron of carbon. Okay, carbon ada 8 elektron, kita nak valence electron sahaja. So for valence electron tu berada pada period berapa? Period kena betul. Period 1 atau period 2? Dia punya valence electron. Period 2, right? Betul, kelas? Okay, 2s2, 2p2. Okay, 2s2, 2p2. So, adakah akan berlaku excitation kat sini? Yes or no? Akan berlaku tak excitation? Okay, akan berlaku excitation. Okay, sebab kita perlukan how many single electron? Carbon needs how many single electron? Untuk form sigma bond? 4. Okay, macam tu je. Nak tahu berlaku ke tak excitation? Tengok, kita ada carbon needs to provide 4 single electron to form 4 sigma bond. So kita baru ada 2. Okay, so untuk get 4 single electron, then carbon needs to excite 1 electron from S. Okay, so berlakulah process excitation, then we got this excited state of carbon. Okay, 2s electron, one of the electron will excite and will excite to p orbital. Okay, it will become like this. So kalau tak berlaku excitation, tak akan dapat 4 sigma bond. Okay, after dah excite, baru akan form hybrid state. Baru kita akan mix together S and P orbital to form apa? 1 electron from S, another 3 single electron from P. That's why kita dapat apa kelas? sp3. Hybridization. Okay, so far so good? Dah boleh nampak tak flow hybridization process ni? Boleh Kenapa berlaku excitation? Kalau saya tak excite tu betul tak? Jawapan dia tak boleh, salah. Sebab kita kena refer pada Lewis structure ni. Lewis structure ni akan bantu awak untuk proses hybridization. Okay, and then untuk terminal atom for hydrogen, still kena write dia punya ground state. Okay, ground state of hydrogen. Hydrogen, how many valence electron class? 1. Okay, and then belongs to which period? Period 1 ke period 2? Period 1. Hydrogen 1, so 1s1.
Okay, so maksudnya hydrogen, the single electron share by hydrogen is coming from s orbital. So s orbital bentuk apa? Dumbbell ke, sphere ke, cloverleaf ke? Sphere. Jangan pula korang tiba elektron untuk orbital untuk hidrogen korang buat dumbbell. Padahal mana ada dumbbell? Sebab dia punya elektron datang daripada s orbital. So dia mesti sphere. Okay? So baru kita draw ni, baru favourite korang draw orbital overlapping diagram. Okay, orbital overlapping diagram. Okay, so kita akan draw in which molecular shape? In what molecular shape? Tetrahedral. Okay, yeah, so kena draw betul-betul tetrahedral. Okay, so okay, like this tetrahedral. Sebab kalau tak sure, korang boleh lukis macam ni dulu. Ni betul tetrahedral kan? Ni tetrahedral. So bila dah ada basic macam tu, ini tetrahedral. Ini kalau kita draw dalam Lewis structure tadi. Okay, so macam ni lah. So label ini hydrogen. So hydrogen akan provide dekat setiap lobes ni one single electron. And the label ini adalah sp3 hybrid. Macam bukan carbon tu. Carbon. Apa ni? Cabut lah. Salah. Sorry. I'm so sorry. Macam ni kan. Macam ni lah. Okay, contoh. Okay. Kat sini. So, ini adalah carbon. Dia sebenarnya nak label dekat tengah tu pun boleh. Nak label dekat luar ni pun boleh. Macam tu lah. Tak cantik. Dia sepatutnya lobes tu kena sama size. Dia draw balik semua sekali. Sebab kalau tak sama, sebab dia they have the same energy. So kalau boleh size each lobes tu kena sama. Tak boleh satu lobes tu kurus, satu lobes tu macam gemuk je. Tak boleh. Dia mesti kena macam ni. Okay sikit. Okay. So ini carbon. Ini setiap lobes ni, setiap orbital punya lobes ni. Okay, occupied one single electron. So label ini sp3, sp3, sp3. Okay, lepas tu dia akan overlap dengan hydrogen. Hydrogen tadi bentuk dia sphere. So macam ni lah. Okay. Comel sangat ni lah. Okay, and then hydrogen akan share satu elektron dengan carbon. So bila dia share, dia overlap end to end, okay, maka terhasillah sigma bond. So label lah sigma bond. Okay, terhasillah sigma bond. Okay, and then apa yang teacher belum label lagi ni? What else do we need to label? What else do we need to label? Hydrogen lagi? Ada satu benda lagi tak label? S orbital. Yes. S or 1S? S or 1S? 1s. Yes, 1s orbital. 1s orbital. Okay? So, bila nak explain? Direct je. Okay? Direct je explain. So, 4 sigma bond is formed by N to N overlapping. Sekarang ni kan teacher bagi molekul yang semua form sigma bond. Nanti bila semua dah mahir dengan sigma, baru teacher tunjuk molekul yang ada pi bond. Pi bond overlap side to side. Macam mana tu kan dalam satu molekul. So dia punya gambar lagi macam besar dan meriah dalam tu. Ni ada sigma bond je. End to end overlapping between what? sp3 hybrid orbital of apa ni? Carbon and 1s orbital of
hydrogen. So akan form 4 sigma bond. Okay. Banyak contoh, dia akan buat banyak contoh. Okay, siap, settle yang ni. Settle this one? Settle. Sebab salin tak apa. Kita ada ni tadi terjadi recording. Okay. Right. And then, apa lagi? Kita akan habiskan dengan sp3d2 lah hari ni. Contoh. Okay. So kalau boleh, kalau rasa yang ni teacher just okay, awak kena letakkan awak punya test pack example yang kita buat ni, letak dalam modul tu. Stapler sekali dalam tu. Okay, kalau rasa modul tu macam a lot of things sangat, tengok ini yang teacher ambil yang simplest sahaja. Okay, next kita ada apa? After sp3 kita ada sp3 what? sp3d, sama je, dah boleh laju dah ni. sp3 hybridization, step yang sama je. Okay, sp3d hybridization. So example of molecule yang teacher guna will be, okay, I'll choose PCl5, phosphorus pentachloride, PCl5. Okay. Right, so starting with number of valence electron, phosphorus group apa? 15. 15 kan, sepatutnya korang dah ada buat dah ada dah. Every time kita buat, setelah dalam chapter 4, kena keluarkan korang punya notes yang Liebeck Sinov ni 16 Sipscam kan. So phosphorus group 15. So bila group 15, 5 valence electron. Chlorine, takkan tak ingat lagi chlorine. Ada 5 valence electron. Total apa ni? 40. 40. Phosphorus central atom. Because phosphorus less electronegative. Okay, Lewis structure ni tak apa. Lewis structure ni tak perlu, kita tak tahu lagi dia punya molecular shape. So minus bonding pair electron ada 10. Okay, valence 30, right? Okay, octet kind chlorine. Octet kind chlorine. Okay, so minus berapa, darlings? All 30 electrons. So no balance. That means no lone pair on chlorine. Okay, siapa yang rasa, teacher saya rasa macam saya dah rasa secure lah dengan Lewis structure. Siapa yang rasa secure maksudnya dia dah macam mahir Lewis structure, cuba raise your hand. Teacher tengok yakin ke tak? Siapa tak angkat tu maksudnya dia macam ada problem lagi dengan Lewis structure. Siapa yang rasa macam okay teacher, saya rasa macam okay, saya dah faham dah Lewis structure, insyaAllah saya boleh buat lah. Okay, bagus, terbaik. Tu je, dia sekarang ni teacher tak expect, contohnya kalau kata teacher saya still lagi lemah Lewis structure, teacher tak marah pun. Sebab dia proses learning ni, dia proses yang ada setengah orang, dia macam dia dengar sekali dia faham. Okay, then kalau orang yang macam cepat faham ni, dia punya masalah lah dia nak istiqamah dalam belajar. Sebab dia senang faham and then dia kena keep up dengan dia punya tu, dia kena sentiasa buat latihan. Kalau orang yang slow belajar, dia akan push diri dia tau. Okay, dia akan sentiasa dia ada pro and cons lah. Okay, learning style masing-masing tak sama. So jangan compare dengan each other. Yang penting ada progression dalam belajar. Okay, so this one 5 sigma bond, 0 lone pair. So it will be AB 5. Apa molecular shape ni? Trigonal? Bipyramidal. Bipyramidal. Je salah. Bipyramidal. How to spell bipyramidal? PY BI ke BY? BI. BY kan? Oh janganlah teacher saya bila tu blur, dia blur betul ni. BY lepas tu PY. BI. Cilah.
Bipyramidal. PY kan? BI-PY. Macam ni. Betul. Okay, so that's why dia akan jadi sp3d. Satu orbital S, 3 orbital P, 1 orbital D. Okay, sp3d hybridization. Okay, sp3d hybridization. Okay, so ni yang favorite part. Okay, hybridization process. Okay, soalan bonus. Trigonal bipyramidal. What is the bond angle for this molecular shape? 90 dengan 120. 90 dengan 120 degree. Bijak. Siapa yang dah hafal bijak? Kita ni walaupun objective question, nota tak dibenarkan bawa masuk lah kan? Sebab korang akan duduk dekat soalan objektif, tapi jawab dekat OMR. So kena hafal lah benda-benda yang penting ni. Okay, so start dengan kira formal charge. Teacher dah habiskan sampai sp3d tu. Maybe teacher akan buat kelas ganti esok. Sebab teacher nak ganti yang Jumaat yang teacher cancel tu. And then teacher tengok, oh teacher nak kerja UPS ni, maybe teacher buat kelas ganti tomorrow. Esok tak boleh kan, tapi teacher buat juga. Okay, tak boleh dekat college kan. Take note nanti teacher inform balik. Formal charge of phosphorus. So valence electron minus 0 lone pair plus half of the total bonding pair electron, how many? 10. So ini pun 0. Okay, and then write dia punya ground state. Okay, phosphorus dia berada pada period 3 dia sama dengan chlorine. Okay, kalau tak sure buat SPDF notation. Ground state of phosphorus. Okay, phosphorus ada 5 valence electron. Phosphorus berada pada period 3. Okay, kalau period 2 nitrogen. Phosphorus bawah nitrogen kan. 3s2 3p3. Thank you Ramai. Okay, 3s2 3p3. Oh, jap. Kita dah buat kerja sikit. We need extra space for this. Okay, 3s2 3p3 dan masukkan sekali 3d5. Okay, kenapa kena involve 3D? Okay. Kena tulis juga 3D walaupun walaupun there is no electron in 3D tapi 3D orbital exist dalam shell number 3 ada D orbital. Cuba dia kosong. Kenapa nak kena tulis 3D terus dekat ground state phosphorus ni? Sebab apa dia punya type of hybridization tadi? sp3d. So maksudnya akan involve juga d orbital. Okay, so untuk excited state akan berlaku tak proses excitation ni? How many single electron do we need? 5. 5. So sekarang ni kita ada how many single electron do we have right now? Kita baru ada 3 kan? 3. So maksudnya akan berlaku excitation. Okay, and 1s orbital akan excite pergi mana? P or D orbital? What do you think? D orbital. Yes, dia akan excite pergi ke D orbital. Tada! Okay, sebab 3p dah ada single electron dah, so dia akan excite. So one electron from s orbital will excite directly to D orbital yang kosong tadi. Okay, so bila kita mix together for hybrid state, barulah awak nampak, oh that's why dia akan jadi apa? sp3d. Hybrid state of phosphorus. Combinekan semua sekali. 1 electron from S, 3 electron from P, 1 electron from D. Okay, jadilah dia sp3d orbital. Lepas tu D yang kosong ni tadi, ada berapa? 4 yang kosong tadi kan? Betul tak? Ada 4 yang kosong tadi ni. Okay, yang ini adalah nak label sebagai apa? Unhybrid. Unhybrid, kena kecil sikit. Unhybrid D orbital. Okay, unhybrid D orbital. Okay, unhybrid D orbital. Kena jauh, kena berada hujung sana. Jangan campur dengan yang sp3d ni. sp3d dia kena rapat sebab kita dah mixkan dia. Okay, unhybrid D orbital dia hujung. Dia tak terlibat dalam sp3d. Okay, macam tu je.
Okay, so dapatlah 5 single elektron. Okay, so untuk terminal atom for chlorine, okay, everybody tahu tadi chlorine ada 7 valence elektron. Okay, berada pada 3s and 3p orbital. So 3s2, 3p, 5. Okay. So one single electron from chlorine is located in p orbital. So it will form a dumbbell. It has a dumbbell shape. Okay. Okay, settle yang ni. And last kali, barulah kita draw apa? Orbital overlapping diagram. Okay, orbital overlapping diagram. Right. So apa molecular shape kita tadi? Everybody? Trigonal by pyramidal. Ada 5 lobes. Berbentuk trigonal by pyramidal. So kena buat macam cantik lah. 1, 2. Okay. Alamak, ada orang tak buka kamera. Berarti tak sempat nampak. Okay tak? Tak cantik. Dia kena sama lobes. Macam ni. 1. Kita try. 2. 3. 4. 5. Boleh tak macam ni? Okay, terimalah accepted macam ni. Okay. I'm not perfect but I'm trying. Okay, macam lagu TikTok. Betul tak? Ni bentuk dia kan? Ini sebenarnya macam ni. Okay. Ini trigonal by pyramidal. So we try to draw like this. Okay. PCl5. Satu lagi kat bawah. ACl5 macam ni. Okay. Kalau tak clear, lukis dulu yang bentuk 2D macam ni. Okay. So label ini adalah phosphorus. Okay. And then label. Okay. Setiap lobes of trigonal by pyramidal orbital ni, dia akan provide satu single electron. And the label ini apa? sp3 D. Ini adalah sp3 D. Ini adalah sp3 D. Ini adalah apa kelas? sp3 D. Semua sekali, semua lobes kena sp3 D. Sebab tu awak kena draw half of the page. Kalau dalam test pad kan, half of the page untuk drawing ni saja. Kalau tak, kalau kecil sangat, nanti awak akan miss all the important points untuk label. Okay, and then dia akan overlap with chlorine. Okay, berbentuk dumbbell tadi kan. So buatlah. Okay, kita dah masuk area ni dah. Okay. Macam ni. Okay, macam ni. Okay, kita draw lah. Okay. Kecil sikit. Okay. Alright. Then ini macam ni. Sorry. Macam ni. Okay, nampak? Okay. Itu kata half of the page. Jadi tak suka draw kecil. Okay. And then phosphorus also akan share 1 electron with chlorine. Okay. So dia bila dia overlap end to end akan form apa tadi kelas? Sigma bond. So 5 sigma bond. Sigma bond. So label apa lagi? Label chlorine. And then label apa lagi? 3p. Yes. Sekejap pandai. 3p. Okay. So this is your orbital overlapping diagram. Okay. So explanation, tolong buat sendiri explanation tu macam mana nak tulis lah. Okay. So 5 sigma bond is formed by end-to-end overlapping, hujung dengan hujung, ataupun kita panggil kepala dengan kepala kan. End-to-end overlapping between sp3d hybrid orbital of phosphorus with 3p orbital of chlorine. Okay.
Dia tak complicated. Complicated tak hybridization so far? Tahap kesusahan dia. Cumanya yang teacher tak boleh tolong adalah let's say kalau pada hybridization process ni awak tersilap shell. Contohnya phosphorus ni dia located pada shell number 3, dia punya valence electron, tapi awak letak 2s 2p let's say. Salah. Okay. So ground state, excited state semua ni kena specific period. So that's why teacher kata kalau tak sure buat dulu SPDF notation untuk tengok dia punya valence electron tu. Okay, right. And then last kali sempat kita buat, okay. Teacher, kita buat dia punya last kali, kita ada sp3 D2 hybridization. Okay, sp3 D2 hybridization. Example, kita ambil SF6. Okay, so sulfur group berapa ni? Dia sama dengan oksigen kan? 6 valence electron, 6 fluorine, 6 times 7 valence electron, total 48. So sulfur akan jadi central atom. Okay, sulfur akan jadi central atom. So minus 12 electron, balance 36 electron, octet kind fluorine. Okay, octet kind fluorine, and how many electrons left? Ada balance tak? Tak ada, 0. Okay, so how many sigma bond? 6 sigma bond, 0 lone pair, so AB6 bentuk apa ni? Octahedral. Octahedral. Nak masukkan bond angle tulis je benda penting. Okay, kalau dia tanya tulislah. So that's why dia jadi sp3 D2 sebab kita nak perlukan 6 sigma bond, 6 elektron daripada s orbital, 3 daripada p, 2 daripada d. Okay, hybridization 6. Okay, and then step number 3, hybridization process. Okay, formal charge of sulfur, 6 valence electron tolak lone pair, pada sulfur tak ada lone pair, plus half daripada total bonding pair electron, 12. So, jadi 0 juga. Okay, and then ground state. Okay, tolong clearkan dengan teacher, sulfur ni period berapa? Period 2 or period 3? 3. Period 3, yes. Yeah, so dia akan 6 valence electron tu akan located in p orbital. Perlu tak kita libat sekali-sekali d orbital ni terus? Perlu. Kena tulis terus d orbital pada ground state ni. Okay, 3s2, 3p4. Okay, dia ada 3s2, 3p4 sebab dia ada 6 valence electron. 3d ni dia 3d orbital exist. Cuma pada ground state ni dia kosong, dia tak ada elektron lagi. Okay, sebab kita tahu kita kena libatkan d orbital. Okay, and then baru kita ada excited state. Okay, so ada berapa elektron yang akan excite ni? 6. Ada 6. Okay, 1 elektron daripada S akan excite pergi. Kan, 1 elektron per S pergi D. Macam ni. Lepas tu 1 lagi elektron daripada P lompat pergi D. Setuju tak? Setuju. Jadi kalau tak nampak teacher buat arrow sikit. Ni pergi sini. Lepas tu yang ni pun pergi sini juga. Macam tu. 2 kali lompat. Okay. After that baru kita ada excited state. Baru kita ada hybrid state. Okay, hybrid state of sulfur. So combine semua sekali. So that's why nampak 1 elektron daripada S, 3 elektron daripada P, sp3. Lepas tu 2 elektron daripada D. That's why dia jadi sp3 D2. Lepas tu yang 3 lagi yang kosong ni I, hybrid D orbital. Okay, unhybrid D orbital. Boleh kelas?
Okay, lepas tu tinggal draw orbital overlapping. Ya, teacher nak stop kat sini lah sebab dah habis masa, teacher nak stop awal sikit. Okay, so nanti teacher nak pilih randomly dekat group tally masing-masing. Teacher nak pilih wakil untuk share dekat group tally macam mana rupa bentuk orbital overlapping diagram dengan explanation dia. Boleh tak? Do you think you can draw this? Yes. Okay, draw dalam bentuk octahedral. So teacher nak, nanti teacher pilih randomly macam mana orbital overlapping diagram akan jadi. So kalau boleh buat SP3D tu pun samalah, orbital overlapping. Okay, alright, so teacher stop kat sini. Nanti untuk extra class, teacher decide pukul berapa. Teacher kena ganti juga sebab teacher ada miss satu. Okay, kelas extra tu teacher akan tunjukkan molekul yang ada lone pair. Yang ni semua teacher ambil molekul yang tak ada lone pair. Okay, apa perbezaan untuk hybridization process kalau molekul tu ada lone pair dan juga molekul yang ada charge dan juga molekul yang ada pi bond. Yang tu dia agak tricky sikit. Tapi kalau boleh faham yang ni, insyaAllah boleh follow. Okay? Alright, so thank you class. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Madam. Thank you. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Welcome. Thank you, teacher.